4 orang yang meninggal dunia. So kepada keluarga kita akan beri sumbangan RM10,000 kepada yang meninggal dunia. Sementara untuk rumah-rumah ni nanti dulu, sebab saya nak, saya priority utama sekarang kita nak nak pastikan keadaan ni selamat dulu. Selepas itu baru kita umumkan ataupun lihat apa ke apa bantuan dan sokongan yang boleh kita beri. Kalau ikut format biasa sebelum ini ialah dengan dengan kaedah dengan sekitar 500, tapi saya akan sedang saya akan tengok balik keperluan tambahan ataupun sebagainya. Itu yang pertama.